Sayang, thank you so much sebab pilih saya jadi isteri awak. Saya tak tahu pilih ke, awak tak ada choice. Tapi tak apa, saya okey je. Saya harap awak akan menjadi suami yang baik. Didik saya elok, terima saya seadanya. Macam walaupun Akmal dah cakap saya sopan santun, tapi saya tahu awak tahu perangai betul saya kan? Sedia ke tak? Tahu. Jadi thank you so much kepada awak. Saya doakan kita bahagia. Kalau kita ada problem ke, kita settle cara elok, betul tak Syah? Betul. Okay, thank you so much. Okay, itu je. Mirul pula, Mirul, dengar. Oh, hari tak ada siapa sorak tadi. Mirul, go. Terima kasih semua yang datang. Sudi. Ucapan untuk saya. Ucapan untuk saya. Bersama Amirul Hafiz.